Beberapa ahli parlimen dijadual hadir ke Istana Negara untuk sesi menghadap Yang di-Pertuan Agong hari ini. Tidak dapat dipastikan bila sesi menghadap itu bermula untuk ahli parlimen terdiri daripada BN, PN, GPS dan beberapa ahli parlimen bebas. Menteri Besar Selangor Dato' Sri Amiruddin Jahari berkata sejumlah 80.2% atau 3.81 juta populasi dewasa di negeri itu sudah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin COVID-19 setakat Rabu. Tiga maut dan tiga lagi hilang dalam kejadian kepala air yang berlaku di Kampung Setoi Yan Kedah semalam. Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Matnor berkata setakat operasi pada satu pagi ini, tiga lagi mangsa dipercayai masih hilang di satu kawasan di Titi Hayun. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.